زين dengan زين زين حينئذ تو baru kita angkat di situ tapi pastikan ta jangan kita kacau fathah tu jangan kita kacau kita bagi jelas fathah dia ta baru masuk dia punya dengung tau jangan kita terus ta itu ta jadi ta tak ada ta kena ta hina izintau tau nampak dia punya ta baru kita masuk dia punya dengung okey kita try wa antum hina izintau di situ angkat di tanzurun tu sebabnya za tu huruf isti'la dia angkat wa antum hina izin tanzurun okey maksud angkat ni tuan-tuan puan-puan dia punya dengung tu memang berat bunyi dia tau tau macam tu dia tidak boleh tanzurun itu nipis bunyi dia jadi kita cuba beratkan tau sebabnya berat tu sebabnya pangkal lidah kita dah mula nak angkat tau dia akan ke belakang tau kalau kita tak angkat pangkal lidah dia akan nipis tanzurun baru za tu dia nak angkatnya. Ha, jadi kalau kita terus angkat, kita terus angkat, tau dia akan bunyi macam tu. Tau baru kita dapat bunyi yang sempurna pada dengung za tu. Okey, kita try lagi sekali. Wa antum hina izintau وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ sekali lagi وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ Okey, baik. Di sini ada beberapa tempat. Yang pertama, وَنَحْنُ jangan kita baca وَنَحْ Noh tu kita tak nak Nun tu jangan kita kacau Na masih lagi baris fathah bunyinya na dia tidak akan jadi no itu kita cuba jaga di situ wa nahnu itu bunyi dia tidak akan jadi wa noh sebabnya kita tahu nak masuk ha tu jadi dia cuba pedahkan juga pada nun tidak boleh wa nahnu itu bunyi dia Nun tu kita jaga itu yang pertama yang kedua pada aqrabu qaf di situ ada qalqalah sughra di lantun dan lantun ni tuan-tuan dan puan jangan kita lantun tahan lantun tahan ni maksudnya aqrabu nampak dia tahan aqrabu seolah-olah macam dia membezakan sebenarnya lantunan tu dia lantunnya aqrabu aqrabu itu jangan kita aqrabu itu maksudnya kita dah jadikan qalqalah yang berat kubra di situ sebabnya kubra hanya sifatnya bila kita berhenti di hujung jangan kita tahan macam tu jadi kita just lantun wa nahnu aqrabu aqrabu dia lalu je okey itu yang pertama dan jangan kita kacau pada hamzah lah aqrabu tidak boleh aqrabu itu yang kedua Okey, seterusnya
minkum, di sini jangan kita angkat lah, jangan jadi minkum, ha, tidak ada, dia nipis saja. Minkum walakinlah, jangan baca walakinlah, buka walakinlah tubsirun, di sini pun ba kita lantunkan tubsirun, jangan kita tahan tubsirun, ada qalqalah tetapi qalqalah tu dah jadi kubra, dia berat, ha, jangan kita tahan, eh, lalu je tubsirun. Okey, kita try, eh, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Sila. Ya, cantik. Cuma sad tu bagi tebal, eh. Tubsirun si, si, eh. Dan ada juga yang saya dengar dia baca tubsi si. Dia punya si tu tidak betul kasrah, dia sengit sikit. Tubsi. Dia jadi si. Ha, tidak boleh si. Kasrah kita sama juga si. Bunyi dia si, dia tidak jadi si. Tubsirun si, tidak boleh. Dia kena si. Walakinna tubsirun si, si, nampak? Ha, jangan kita lencong, boleh lencong tu tapi pada bunyi yang lain lah, di sini tidak ada lencong, eh, si bunyi dia, eh? Okey, baik, sekali lagi kita buat, eh? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakinna tubsirun. Ya, cantik. Okey, seterusnya. Falaula ikuntum ghaira madini. Sekali lagi. Falaula simple saja. Yang pertama falaula, jangan kita kacau falaula, eh, falaula, falaula, dia nipis je, dia buka falaula inkuntum ghaira, ghaira di situ, eh, jangan jadi ghaira, eh, tidak boleh ghai, dia kena ghaira, ghin baris atas bunyinya gha, jangan kita jadi gha. Kadang-kadang sebab kita baca ghairil, ghairil maghdub, tidak boleh ghairil, dia kena ghairil, eh? So di sini sama juga ghaira, di sini jangan kita baca ghaira, eh? Okey, yang hujung madinin tidak ada apa-apa. Okey, kita try falaula in kuntum ghaira madini. Okay, kuntum, jangan kuntum, eh, kuntum, ha, muncungkan kuntum, ha, itu bunyi dia. Okey, tak ada apa, cantik. Seterusnya tarji'unaha in kuntum sadiqin. Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Tarji'unaha
Okey, baik. Yang pertama tarji'u, di situ saja. Eh? Ra tu memang tebal, tapi jangan kita kacau pada huruf ta. Ha, jangan ta. Dia kena tar. Tarji'unaha, tarji'unaha, tarji'unaha. Bunyinya ya. Okey. In kuntum sadiqin, tak ada apalah. Eh? Sadiqin, kita tahulah di situ huruf isti'la tu besar lah. Dia bunyi-bunyi dia, sa. Eh? Kita try. Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Naha, buka balik ya tuan-tuan. Tarji'unaha. Dia tidak boleh. Tarji'unaha. Itu berat. Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Sila. Tarji'unaha. Ya, cantik bunyi dia. Okey. Fa amma in kana min al muqarrabin. Sekali lagi. Fa amma in kana min al muqarrabin. Baik, yang pertama fa amma, di situ ada sabdu, di situ wajibul ghunnah juga, dengung di situ. Fa amma, jangan kita terlepas. Fa amma, tidak ada dengung, eh? Jadi pastikan ada sabdu tu kita dengung. Fa amma in, jangan kita jelas nun, eh? In, in tidak boleh. In bunyi dia, eh? In kana, jangan baca kana, kana, buka, eh? Kana minal muqarrabin. Ra di situ ada sabdu muqarrabin, jangan kita lalu je. Muqarrab, muqarrabin, tidak boleh, eh? Pastikan ada sabdu tu. Fa amma in kana minal muqarrabin. Sila. Muqarrabi, muqarrabin. Tekan sikit di situ, eh, ra tu. Okey. Cantik dah tu. Farahu wa raihanu wa jannatu na'im. Sekali lagi. Farahu wa raihanu wa jannatu na'im. Baik tuan-tuan, puan kita tengok farauhun di situ, eh. Kita tahu ra tu bila baris atas bunyinya ra. Jangan kita tukar, jangan kita tukar bunyi dia ra. Itu yang kita tak nak. Farau, farau, tak boleh farau. Farau, farau, itu bunyi dia. Tebalkan ra tu. Ra tu baris atas fathah, memang tebal bunyinya ra. Jadi masuk waw di bunyi dia. Farau, farauhun. Jangan kita tukar. Jangan kita tukar lencong. Farau, farauhun. Ah, itu lencong dah. Ra. Tidak boleh, eh. Sama juga waraihan. Ah, jangan kita baca warai, rai. Nampak? Waraihan, tidak boleh. Waraihan, raihan. Ra tu masih mengekalkan dia punya fathah yang berat tu. Ra tebal bunyi dia, eh.
Jadi jangan kita kacau pada ra. Dia sebenarnya kita cantik pada ra tu, dia punya lin tu masuk ya tu okey je, ataupun masuk waw tu bunyinya cantik je. Bunyinya akan jadi rauhu wa raiha wa raiha. Okey. Wa jannatun na'im. Pastikan nun di situ dengung, na'im tidak ada apa-apa eh. Kita try. Farauhu wa raihanu wa jannatu na'im. Ya, cantik tuan-tuan. Bunyi cantik, cuma ada terlepas pada waw tu. Farauhu wa raihanu. Waw, tidak boleh. Waw. Ha, jangan kacau kat situ. Farauhu wa rai. Nampak? Wa. Dia masih lagi mengekalkan fathah wa dia tu. Buka. Wa. Baru kita masuk tebal balik. Wa raiha. Ha, tebal balik di situ. Ha, kita try eh. Farauhu wa raiha wa jannatu na'im. Cantik tuan-tuan. Okey, bagus. Okey, seterusnya. Wa amma in kana min ashabil yamin. Sekali lagi. Wa amma ashabil yamin. Okey, baik, kita tengok yang pertama wa amma di situ dengung. Wa amma, jangan kita terlepas wa amma, tidak boleh eh. Dan panjang dia tu kita dapat 4 harakat cantik tuan-tuan puan-puan. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, inka, sama juga. Yang atas tu fa amma in kana, sama juga wa amma in kana, jangan kita jelas. Inka, inka, tidak boleh. Dengung macam tu tidak boleh. Eh? Inka. Itu yang kedua. Min ausha. Ha, di sinilah. Ha, ausha. Ha, pastikan jangan osha. Itu saja. Eh, banyak kali juga kita cuba benda ni kan. Jadi mungkin kita dah terbiasalah. Ashabil yamin. Ashabil yamin. Jangan kita baca ashabil yamin. Silapnya di mana? Pada hamzah. Ha, sort tu betul. Hamzah tu dah jadi o. Tidak boleh. Dia dah melencong pergi ke tempat lain baris dia. Eh, jadi pastikan Al-sha. Bunyi dia eh? Okey, kita try. Wa amma in kana min ashabil yamin. Ya, cantik. Bunyi dia cantik. Okey. Seterusnya. Fasalamun laka min ashabil yamin. Sekali lagi. Fasalamun laka min ashabil yamin. Alsha di situ eh. Sama juga yang depan tu saya rasa tak ada masalah, cuma kita buka saja. Fasala tadi okey dah. Ha, tak ada yang baca fasala, tak ada eh. Maksudnya kita dah faham, maksudnya bila fathah buka saja. Fasalamul. Ha, bunyi dia memang nyaring macam tu dan dia buka saja.
fasalamul. Kalau kita beratkan, dia akan beratlah bunyi dia. Fasalah. Tidak boleh. Fasalamul laka min ashabil yamin. Sila. Okey, cantik. Seterusnya. Wa amma in kana minal mukadzibina dhallin. Sekali lagi, wa amma in kana minal mukadzibina dhallin. Okey, baik. Yang pertama, yang atas tu tak ada apalah. Wa amma in kana, sama juga sebelum ni. Mukazzibi di sini. Ha, jangan baca mukazzibi. Ka tu. Pastikan jangan kacau. Ka. Mukazzibi. Dia nipis. Mukazzibi. Mukazzibi. Itu yang pertama. Ad-dallin. Ha, sama juga macam dalam Al-Fatihah kita. Dha nak masuk tu. Mukazzibina. Ha, dia ada dia punya sabdu tu berat dia tu. Mukazzibina nabba. Cumanya jangan kita kacau pada nun. Ha, kadang-kadang bila kat sini kita akan kacau nun. Mukazzibina nabba. No. Tidak boleh no. Na. Mukazzibina nabba. Na dulu. Baru masuk dhal. Mukazzibina nabba. Sama di sini kalau dapat 6 harakat cantiklah eh. Dan lepas tu kita kena angkat sikit. Dhallin. Angkat tu maksudnya bukan angkat saja. Dhallin maksudnya angkat dengan sabdu. Dhall. Nampak dia ada masa sikit untuk masuk pada dalam. Dhallin. Dhallin. Dia ada l tu. Dia punya apa? Lam dia tu nak masuk tu jangan terus. Dhallin. Tidak boleh. Ha, dia angkat sikit. Dhallin. Ha, itu dia punya sabdu di situ. Sabdu lam di situ. Kita try eh. Wa amma in kana minal mukadzibina dhallin. Tak apa, tak cukup nafas tak apa. Mana yang termampu eh? Dhallin. Yang tu saya nak dengar dia punya angkat dia tu dan dia ada masa selang masa sikit. Dhallin. Sebabnya biasa orang buat dhallin. Nampak dia laju. Dia tak dia seolah-olah di situ hilang sabdu dia. Jadi kita ada selang masa dia. Okay, kita try. Last. Wa amma in kana minal mukadzibina dhallin. Wa amma in kana minal mukadzibina dhallin.
kita boleh dengar daripada telinga kita, kita tahu kita buat ke tak. Okey, cantik. Seterusnya, fa'uzum min hamim. Sekali lagi, fa'uzum min hamim. Okey, nuzulun, pastikan kita muncung . Fa'uzum min hamim. Cantik. Kalau tidak, dia akan, dia memang bunyi juga tetapi dia tak sempurna. Dia akan jadi fa'uzum nuzulun. Itu maksudnya tak muncung lah tu. Dia kena fa'uzum. Nampak? Fa'uzum. Dia nampak dia punya bunyi dhammah dia. Kita muncungkan mulut kita. Okey, tak apa, habis di situ. Wa tasliyatu jahim. Wa tasliyatu jahim. Sad tebal, tak jangan kacau. Itu saja. Wa tasliyatu jahim. Itu ya. Dan waw tu jangan kacau juga. Watos, tidak boleh. Watos, tak boleh. Wa ta, itu je first dulu. Wa ta, kalau contoh dipanjangkan tu, wa taus. Itu bunyi dia. Wa taus liyatu jahim. Okey, cantik. Inna hadza la huwa haqq ul yaqin. Inna hadza la huwa haqqul yaqin. Okey, yang pertama tadi saya dengar ada inna hadza, dia terus je, tidak boleh . Kita dengar di situ. Inna. Di situ. Yang pertama Inna haza. Buka semua. Haza. Jangan baca. Haza. Itu kita memberatkan. Tidak boleh. Lahuwa. Sama juga. Lahuwa. Buka balik. Tidak boleh. Lahuwa. Tidak boleh. Wa. Lahuwa. Buka. Di sini. Haw. Ul-yakin. Haqqu di situ, jangan kita baca ha. Haqqu, tidak boleh. Dia kena ha juga. Dia masih buka. Lahuwa ha. Itu yang pertama. Lahuwa ha. Baru masuk qaf. Lahuwa haqqul. Haqqul. Dia punya bunyi dia. Maksudnya qaf itu selepas ha masukkan. Jangan kita masuk awal sangat. Haqqu. Dia akan jadi haqqu. Tidak boleh. Ha. Haqqu. Dia memang nampak kita masuk tu. Haqqu. Kita bunyikan Inna hadza la huwa haqqul yaqin. Cantik. Haqqul yaqin. Qaf di situ hujung pun pastikan kita angkat pangkal lidah. Tidak yakin, yakin, tidak boleh. Yaqin. Dia punya bunyi dia. Sekali lagi, last. Inna hadza la huwa haqqul yaqin. Cantik. Fansabbih bismi rabbika al-azim. Sekali lagi. Fasabbih bismi rabbika al-azim. Okey, cantik. Tengok di sini yang pertama, fasabbih.
Ha, di situ. Di sinilah biasa kesilapan. Fasabbih. Dia baca B tu jadi B. Ha, itu yang kita tak nak. Orang baca sabbihis. Sabbihis. Tidak boleh. Sabbihisma. Ha, dia bukan sabbihis. Fasabbih. Itu bunyi dia. Jangan fasabbih. Bih tu mana datang? Ha, ba tu baris apa tu? Ha, maksudnya fasabbih. Itu bunyi dia. Maksudnya kasrah kita bagi pecah ke bawah betul. Fasabbih bismi. Fasabbih bismi. Bunyi dia. Dan ha itu jangan lantun pula. Fasabbih bis. Tidak boleh. Fasabbih habis. Fasabbih bis. Ha, bunyi dia ya. Ha, dia habis di situ dan masuk bismi. Bismi rabbikal. Jangan baca. Bismi rabb. Rab tana. Bismi rabbikal azim. Azim. Jangan a. Azim. Dia kena a. Rabbikal azim. Bukannya rabbikal azim. A. Tidak boleh. A. Dia kena a. Okey. Eh? Kita try. Fasabbih bismi rabbikal azim. Masih ada sikit ra tu. A. Rabbikal azim. Sadaqallahul azim. Sama. A. Jangan a. Rabbikal azim. Kita try. Fasabbih bismi rabbikal azim. Cuma zah tu angkat lah. Azim. Jangan azim. Zim tu jadi nipih pula ya. Tu cantik. Azim tu. Last kan kita buat bagi dia cantik. Fasabbih bismi rabbikal azim. Ya, okey, cantik. Habis surah Al-Waqi'ah. Ya. Jadi benda-benda yang saya sebut tu sebelum ni kita cubalah praktikkan insya-Allah. Kita masuk sikit pada surah Al-Mulk, ya. Al-Mulk ni memang biasa sangat kita baca. Insya-Allah mudah je kot. Mungkin ada beberapa je lah tempat untuk kita sama-sama tengok. Al-Mulk muka surat 562. Ya. Ada sikit lagi masa. Kita tengok beberapa ayat insya-Allah. Boleh dah ya? 562 surah Al-Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Ada sikit tu rahim tak boleh ra. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ra tu kita jaga ra eh. Okey. Tabarakallazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baik tengok. Tabarakallazi. Di situ. Tabarakallazi. Jangan kita baca tabarakal. Tabarakal. Ra kita masih jaga. Tabarakallazi. Itu yang pertama. Biyadihil mulku. Tidak ada masalah. Wahuwa. Wahuwa. Jangan berat. Wa huwa. Tidak boleh. Wa huwa ala kulli syai'in. Nampak dengung dia. Syai'in. Pastikan dia punya dengung apa tu, dia punya tanwin selesai dulu. Syai'in. Jangan terus lencung. Syai'in. Tak boleh. Syai'in. Dia daripada kasrah tu baru dia naik ke dengung.
syai'un qadir. Sebab qaf tu berat, istilah kita angkat pangkal lidah. Syai'un qadir. Ra di hujung nipis, pastikan kita senyum sikit baru cantik dapat. Qadir. Jangan qadir. Ha, itu tebal. Qadir. Ha, dia nipis hujung habis macam tu je bunyi dia. Kita try eh. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Syai'in qadir. Dia memang kita beratkan sikit. Syai'in qadir. Kita ambil wahuwa. Wahuwa ala kulli syai'in qadir. Cantik syai'un di situ eh. Okey. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Okey, baik kita tengok sikit-sikit. Allazi, sekali lagi saya baca eh. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Okey, cantik. Baik, kita tengok satu-satu. Khalaqa di situ. Allazi khalaqa. Itu bunyi dia. Jangan khalaqa. La tu kita kacau. Ha, kita tahu kha dia diapik tu. Lam tu diapik tu. Kha dengan qa. Bunyinya kha, bunyinya qa. Lam bunyinya la. Khalaqa. Ha, itu, jangan kita kacau. Khalaqa tidak boleh. Allazi khalaqa. Khalaqal mauta. Di situ. Di situ, jangan kita baca mauta. Mau. Maksudnya mim kita kacau. Mauta. Mauta. Ha, cantik. Ma. Dia bunyinya ma. Allazi khalaqal mauta. Mauta. Walhaya. Ha, di sini buka semua. Walhaya. Ada juga yang baca. Walhaya. Tidak boleh haya tu. Haya. Nampak dia semua buka. Mauta wal hayata liyabluwakum. Di situ ba ada qalqalah. Liyabluwakum. Dan kum di situ ada juga saya dengar tadi kum. Ah ha, tidak boleh. Liyabluwakum, tidak boleh kum. Liyabluwakum ayyukum. Sama juga, tidak boleh. Ayyukum. Kum tidak boleh. Ayyukum ahsanu. Hamzah jangan kacau. Oh, tidak boleh. Ahsanu. Ahsanu. Masuk ha. Ahsanu. Ha, itu bunyinya. Simple je. Kita jelaskan pada makhraj yang tepat. Dia punya baris yang tepat. Kita dapat je bunyi dia. Ayyukum ahsanu. Amala. Buka. Tidak. Amala. Tidak boleh. Ha, dia semua buka. Amala. Okey, kita try. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allazi khalaqal mauta wal hayata
Cantik. Cuma liyabluwakum, ya tu jangan kita kacau. Jangan baca liyob, liyob. Liyablu, ya. Liyabluwakum. Jangan kita kacau pada huruf ya. Tadi saya dengar ada sikit ya. Liyablu, ha, tidak boleh ya tu. Ya. Liyabluwakum. Sekali lagi eh. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ya, cantik. Cuma sikit ada tadi dengar. Saya dengar mauta. Ha, itu tak boleh eh. Mauta. Buka eh. Mauta. Okey, tak apa. Seterusnya. Wa huwal azizul ghafur. Wa huwa. Ha, di situ nipis dia semua. Wa huwal. Wa huwal. Jangan baca wa huwal. Ah, itu berat tu. Wa huwal azizul ghafur. Okey, cantik. Sekali lagi. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Sekali lagi. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Okey, baik. Sama juga. Allazi khalaqa. Itu yang pertama. Sab'a. Ha, di sini lantunannya adalah lantunan sughra. Maksudnya, dia tidak berat pun. Ha, dia bukan kubra. Bukan yang berat. Dia ringan. Sab'a. Sab'a. Itu je. Ha, maksud lantun. Sab'a. Jangan kita tahan. Sab'a. Ha, itu nampak. Dia dah jadi kubra. Khalaqa sab'a sama. Itu dah jadi kubra, dia dah jadi berat. Jadi nipisnya macam mana? Allazi khalaqa sab'a sab'a. Itulah lantunan yang sughra, yang nipis saja, yang ringan eh. Sab'a samawa. Jangan baca samawa. Samawa. Buka samawatin. Ah, di sini sama juga eh. Syai'in qadir di sini samawatin. Ah, ha, dia jelaskan dulu tanwin dia. Samawatin tiu, baru kita naik. Tiu tibaqa. Eh, dia punya bunyi dia. Kita try. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Dia memang naik. Naik, kita naik kan. Samawatin tibaqa. Sebabnya kita nak angkat pakai lidah tu. Dia terus ke belakang. Samawatin. Nampak berat. Dia tidak samawatin tibaqa. Tak dapat. Dia memang tak dapat. Sebabnya kita nak angkat pangkal lidah. Jadi dia dengung tu akan sampai ke situ. Samawatin tibaqa. Ambil di situ. Samawatin tibaqa. Ha, ya. Maksudnya tiu di semuanya di situ eh. Okey, kita habiskan ayat ni. Insya-Allah habis. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. ما ترى في خلق الرحمن
Sekali lagi. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Di sini ma ta ra, ha, di situ kita jaga eh, ma kita buka, ta kita jaga, ra baru kita beratkan. Ma ta ra, jangan ma ta ra, ta ra tak boleh, ta ra. Itu yang pertama. Yang kedua, khalqir rahman. Khalqi saya rasa tak ada apa, ar rahman di situ jangan kita terlepas. Tadi saya dengar okey lah, tetapi ada sebahagian yang kita baca terlepas pada ha tu. Fi khalqir rahma, rahma ha tu, ha, jangan kita ada ha tu sebab dia bukan lantunan, dia bukan qalqalah. Fi khalqir rahma, rahma habis di situ, dia tidak ada rahma ha tu, tak nak eh? Jangan kita buat yang tu. Okey, min tafawut, tafa, jangan tafa, ha, tak boleh tafawut. Dia buka semua. Kita try. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ya, cantik. Okey, habis. Farji'il basara hal tara min futur. Okey, tengok di sini banyak yang huruf-huruf berat ni. Farji'il basara hal tara min futur. Okey, yang pertama farji'il. Ah, fa tu jangan kita kacau ya. Fa tu masih lagi nipis saja. Buka. Fa fa farji'il. Ah, di situ jangan kita farji'il. Fa dah jadi fa. Dia kena fa. Farji'il. Farji'il basara. Di situ. Ba sa ra. Ba tu jangan kita kacau. Tahu sad dan ra tu tebal, tapi jangan ba tu kita tebal. Farji'il basara, basara tak boleh. Basara, basara. Farji'il basara hal tara, tara. Jangan tara, tara. Min futur. Ujung tu ra tu tebal. Jangan futur. Ha, itu nipis. Futur. Ha, dia punya bunyi ujung dia. Kita try, habiskan. Farji'il basara hal tara min futur. Basara sikit lagi tu. Jangan basara, basara. Ujung eh, sekali lagi. Farji'il basara hal tara min futur. Panjang sikit. Futur. Nak tutup kan? Ha, kita bagi habis. Sadaqallahul azim. Ujung tu pun eh, azim eh, tak boleh, tak boleh azim, azim eh, last. Sadaqallahul azim. Masya-Allah, boleh masuk dah taranum ya, boleh masuk pertandingan dah semua. Masya-Allah. Eh, taranum apa yang ni, saya lupa nama lagu dia. Saya rasa jiharkah tu eh, bukan jiharkah dia. Mungkinlah lebih kurang. Saya memang tak reti sangat nama-nama lagu tu. Kena tanya Ustaz Kamaruzzaman tu. Dia tahu. Baik.
Kita tutup dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.